Kita akan teruskan full rehearsal pada 29 hari bulan pagi lah. Dan itulah kita berharap agar tidak ada gangguan-gangguan. Karena perayaan Hari Kebangsaan ini adalah perayaan bersama. Ia diraikan oleh semua rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, agama ataupun fahaman politik. Kita serahkan kepada pihak polis lah. Pihak polis untuk mengambil tindakan-tindakan susulan. Pihak polis telah pun mengatakan bahawa gathering yang akan dianjur oleh pihak bersih itu adalah illegal, adalah haram. Kerana pemilik kawasan iaitu DBKL tidak memberi permit. Dan apabila mereka tidak memberi permit, dengan sendirinya sebarang perjumpaan di situ, sebarang demonstrasi dianggap sebagai illegal. Jadi pada saya sepatutnya pihak bersih sebagai penganjur seharusnya menghormati perayaan Hari Kebangsaan. I hope that the organizer will reconsider.